guys. Ayo, listen to tourism. How is Thank you.
Thank you.
the wheel and here. Wait.
Dah sakit kepala ke? Ni sakit mata sakit kepala. Nak kacau dia, nak kacau tak mahu ni. Ya. Nak kacau dia. Kita orang lagi tidur lah. We're awesome boys. Eh, tidur. Esok nak school. Sleep. Can't you? Esok nak school. Ah!
With his nuts! Hi guys!